kalau kita ada sakit batuk yang berpanjangan, batuk yang susah nak pulih, ataupun batuk tu kita dah berlangsung selama beberapa bulan. Contohnya saya pernah 10 tahun lalu ataupun beberapa belas tahun yang lalu saya pernah lah mengalami batuk yang berpanjangan. Yang berpanjangan tu macam mana tau? Dia sekejap dia 2 minggu dia batuk, dia pulih sekejap, lepas tu dia batuk lagi. Dan ianya keadaan itu, situasi tu berlangsung sehingga 10 bulan ataupun sehingga setahun masa tu. Saya habis dah, saya puas berubat. Pergi daripada klinik kepada klinik, daripada farmasi kepada farmasi, bertukar-tukar ubat, mencuba pelbagai lagi petua-petua tradisional, petua Melayu, petua India, petua Chinese, semua petua jenis saya dah cuba. Itu adalah kisah 10 tahun yang lalu. Jadi apa yang saya nak ceritakan hari ini, mungkin lebih ramai sekarang ni orang sedang mengalami masalah batuk. Info yang saya dapat, sekarang ni zaman post-COVID, ramai orang sangat yang dah pernah kena COVID sejak daripada tahun 2020. Dan salah satu daripada kesan daripada mengalami COVID tu menyebabkan mereka ni sukar nak pulih. Especially daripada batuk selsema. Batuk selsema memang susah nak baik lah dia orang ni. Contoh anak-anak saya pun lah. Contohnya anak saya yang bongsu, dia pernah kena COVID tahun lalu. Bulan Mac jadi apa yang saya perhatikan this year dia dah mula bila dia batuk tu susah nak baik. Saya dah jenuh pergi ke klinik, bertukar-tukar ubat. Apa yang saya tak cuba? Antibiotik, ubat kahak dan sebagainya. Kemudian cuba juga madu. Saya beli madu berharga RM80 botol kecil. Tanya dengan farmasis yang ni madu ni sesuai ke untuk anak berumur 5 tahun dan sebagainya. Dan dia recommend lah beberapa perkara. Jadi saya dah cuba. Makan Shaklee pun memang dia makan Shaklee sebab dia umur 5 tahun. Jadi tak boleh lah nak yang macam orang dewasa. Tapi apa yang selalu saya berikan, Nutriferin, Omega Guide, kemudian vitamin C chewable. Itulah yang sesuai dengan umur dia. Nutriferin. Jadi semua tu saya dah cuba dah for many weeks. Jadi hari tu di Langkawi, masa saya pergi ke Langkawi, so saya decide lah masa tu saya nak bagi juga Resvi. Saya cuba bagi dia. Resvi walaupun ini adalah satu yang ditargetkan untuk orang dewasa. Tapi sebab dia ni adalah semula jadi dan saya yakin dengan penggunaan semula jadi Shaklee ni, jadi saya bagi dia sebiji. Alhamdulillah. Petang tu dia dah mula kurang, batuk dia, kahak pun dah kurang. Dan saya bagi dia sebiji selama 4 hari. Dan alhamdulillah lepas tu memang gone dah batuk. Jadi begitu juga dengan anak saya yang sulung, umur 15 tahun. Lamalah dia batuk sesama berbulan-bulan. Jenuh saya suruh makan alfalfa sebab dia dah 15 tahun. Alfalfa dan sebagainya, omega dan sebagainya kan. Kemudian ubat lagi, dah jumpa doktor. Dah pergi jumpa doktor dan sebagainya, masih juga tidak berkesan. Jadi itu pun saya memang suruh makan Resvi. Jadi apa dalam Resvi ni yang menyebabkan bantu kita untuk baik dengan mudah? Salah satunya ialah dalam dia ada kandungan pomegranate. Pomegranate ni adalah delima. Buah delima adalah salah satu buah sunnah bagi orang Islam kan. Salah satu buah sunnah yang buah Islam iaitu delima. Dan dia mengandungi khasiat polifenol juga. Buah delima ni memiliki khasiat polifenol yang dinamakan sebagai allergic tannins dan juga flavonoid. Allergic tannins dan flavonoids. Flavonoids ni dia adalah salah satu daripada dalam kumpulan phytonutrients. Phytonutrients adalah satu support nutrition untuk kita, untuk badan kita. Kita ada dalam badan kita manusia, kita perlukan kepada protein, kumpulan karbohidrat. Kemudian kita ada kumpulan micronutrition. Kemudian kita ada micronutrition yang terdiri daripada vitamin, mineral. Kemudian kita ada kumpulan fiber. Kemudian satu lagi adalah kumpulan fiber ni adalah kumpulan sokongan juga. Sama macam phytonutrients. Jadi phytonutrients dan fiber adalah satu bentuk sokongan kepada badan kita. Sokongan dari segi apa? Sokongan dari segi kelangsungan hidup kita untuk sihat. Jadi bila kita ambil polifenol daripada Resvi ataupun Vivix,
Jadi benda tu akan akan melindungi badan kita daripada penyakit. Itu satu. Bukan saja melindungi daripada penyakit, satu lagi ialah merawati ataupun memperbaiki kesihan kita. That's why sebab dia ada khasiat dalamnya ada khasiat delima dan delima tu kita bukan makan delima yang air tu. Sebab delima, buah delima dia ada kulit, okey? Dia ada kulit dalam dia ada banyak buah-buah di dalam tu kan. Berisi air dan berisi biji-biji. Dan dalam tu ada selaput-selaput putih, betul Jadi selaput-selaput putih, kulit-kulit dan juga biji dalam dia yang selalu kita buang tu, itulah mengandungi khasiat tinggi polifenol. Jadi kalau kita makan, kalau kita biasalah kita makan delima ni, kita makan gitu je, krok-krok kita buang ke kulit dia. Kadang-kadang ada yang pandai juga, ada yang rajin, dia buang biji dia yang kita dah kunyah tu kan, dia buang juga. Jadi sebenarnya kita tak dapat khasiat polifenol yang banyak sebab dalam polifenol yang banyak ini terkandung dalam biji buah delima, terkandung dalam selaput putih polifenol dan juga kulit buah delima itu sendiri. Jadi kalau kita makan begitu saja tak begitu banyak khasiat polifenol yang kita dapat. Tapi yang bagusnya kalau Shaklee dia memang dia ambil ekstrak daripada polifenol yang banyak, paling banyak di kulit, biji dan juga selaput buah delima dan beberapa bahan lagi dalam ni. Okey? Jadi sebab tu bila kita makan Resvee ataupun Vivix, dia mempunyai khasiat tulen polifenol. Tak ada tambahan bahan lain, air pun tak ada. Okey, jadi kita dapat khasiat penuh. Kita dapat khasiat penuh polifenol dalam sebotol Resvee ataupun Vivix. Jadi disebabkan itu, bila kita batuk, memang saya pun menjadikan remedi lah ni. Remedi batuk keluarga saya. Kalau saya sendiri pun kalau saya batuk, saya sakit tekak kan, saya ambil ni 2 biji 3 kali sehari. 2 biji 3 kali sehari tau. Dalam 6 biji. Itu satu dos yang tertinggi bila kita tak sihat lah. Okay. Jadi cepat je insyaAllah. Cepat je. Sebab dengan izin Allah kita usaha, kita ikhtiar pun sebabkan kita tahu khasiat-khasiatnya kan. Jadi kita dapat gunakan Resvee dan Vivix ni untuk ubat batuk. Ini memang ubat batuk keluarga saya insya-Allah. So untuk anda yang ada alami masalah batuk-batuk, sesama ataupun sakit tekak yang berpanjangan susah nak baik ataupun jenis tak suka makan ubat, anda boleh dapatkan Resvee. Simpan selalu pun tak apa dalam rumah. Guna hanya time-time yang diperlukan. Ataupun lagi baik macam saya, setiap hari saya memang makan Resvee dan Vivix. Okey, itu sahaja daripada saya. Kalau nak dapatkan Resvee atau Vivix boleh hubungi saya dalam maklumat yang tertera. Assalamualaikum, bye.